Okey tuan-tuan dan perempuan, sekarang ni barangan yang kedua kita dapat daripada Ezra. Daripada Logistik Sorting Hub Shenzhen Town Tui Industrial Park. Okey, ini barangan daripada China. So ini bungkusan dia macam ni. Okey, korang boleh lihat. Okey, dan jom kita buka dan kita lihat di dalamnya. Okey, ini pun kena pakai pisau nampaknya. Okey, dia juga pisau yang tajam. Okey. Okey, jom kita buka. Okey. Dia koyak je. Okey, dan ini dalamnya. Kita keluarkan. Okey, dah tak ada apa. Tetap di. Okey, ini kotak kosong je, plain ya. Okey, jom kita buka. Okey. Wow guys, boleh lihat ini ialah center cap bosan. Wow, lihat ini warna hitam Okay, so saya nak tukar saya punya kereta center cap sebab itu tak ada colour dan ini ada colour, ini bosan punya. Okay, 2. Okay, 3 dan 4. Nampak tak tu? Harap-harap dia masuk Okay, bosan Precision Series. Okay, jom nanti kita test sama ada boleh pasang ke tak kat kereta saya. Okay, nice Bossku. Many unbearable hours later. Hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Okay guys, sekarang kita dapat barangan daripada Auto. Okay, Auto daripada Logistik Sorting Hub Shenzhen Town Tui Industrial Park. Okay, so kita dapat satu lagi packaging. Okay, yang kita order daripada Shopee guys. So simple saja macam ni. So jom kita buka. Okay, rasanya simple saja buka benda ni. Just tarik benda ni Okay, kita lihat apakah benda yang kita order pada kali ini Okay. Okay, kita buka. Okay, senang kali ni. Wow, guys. Korang boleh lihat kat situ. Di sini ada tulis UAG. Jom kita keluarkan. Wow. Apa benda ni? Review apa pula? So dia hantar casing. Wow. Guys, UAG. UAG okay. UAG dekat Shopee murah saja compare dengan kedai jual. Okay, kita tak tahu kenapa ada rambut di sini. Okay, kita keluarkan. Wow guys, boleh lihat di situ. Okay, jom kita buka. Saya sungguh happy hari ni kerana casing phone ni dah kena tukar. So hanya ada satu sajalah. Okay, dan wow guys, wow, Cepat-cepat, ada satu je kan ni? satu je, kenapa? Satu je casing order. Ya, satu saja. Nampak? Okay, teruskan review. Nampak tak tu? Ini casing UAG ya. Okay, kerana casing kita dah rosak, so kita pakai UAG ya. Dan ini yang paling penting sekarang ni. Kenapa satu casing saja? Alamak, kalau ini kita pasang habislah. Alamak. Okay, jom kita buka. Kita keluarkan. Okay, ini siapa yang nak upgrade phone kepada 11 Pro. Okay,
Yang nak budget senang. Nampak? Wow. So korang boleh just pasang je benda ni dan korang boleh enjoy life as 11 Pro. Okay. Terbaik bosku. Dan ini casingnya. Okay. Bersertakan dengan kotaknya lah. Baik bosku.